Hai, assalamualaikum. Cik Emah di sini. Nih, Cik Emah nak masuk. Gelak. Cik Emah nak masuk. Nak buat sup ayam. Nanti behe-behe dia nih, pani nih. Cik Mah di sini. Cik Mah ni patut pergi pasar ni, Pasar Siti Khadijah. Tak sabar dah saya parking. Hari Jumaat gak, hari Minggu Kelantan gak, payuh nak parking ni. Pasar Siti Khadijah. Tadi tak boleh nak ambil gambar dari pasar. Orang ramai terlajuk. Beli tayar. Beli tayar. Tak nampak. Akhirnya. Sibat kereta. Banyak aja. Oh, letih. Jalan jauh. Parking. Ish. Parking duk jauh. Sesoi. Sesoi. Mana dah? Nek sibuknya Bandar Kota Baru. Tu tak boleh nak mari hari Minggu. Maak satu. Parking peri. Ni lah Bandar Kota Baru ni ha. Nak balik dah. Balik dah. Dah. Oh, noh. Tu. Siapa rumah Cik Mah? Sampai kita guste. Guste molek ben eh. Apa ini hak kita beli sana apa bawah kita beli sana itu kita buka deh ni panggil ku biga pun biga ni brokoli ni jagung muda kalau itu ada panggil tiok jagung. Cili. Cili apa? Di cili. Pak sambal sama belacan. Ni daun sup. Emang ni daun sup. Emang ni daun sup. Sawi. Ini ada bengkala, merah satu, hijau satu, nuak ulam. Makin metok, sedap. Carrot dua. Ini kubis. Ini kita beli kaki ayam. Mana buat kerabu kaki ayam. So, siye Thailand kerabu kaki ayam. Kasi ni supek. Ni kuning supek. Koko nak goreng ke, nak ni kuah ke. Hari ni, pagi ni memang nak makan rasa.
Mak beli lasak siap dah. Ni ulai dia, ni kuah. Ni lasak. Lasak. Nama dia Maherang Laksa. Beli di Pasar Siti Khadijah. Ni laksa. Laksa. Dia cukup. Ada ulam. Lepas tu ada sambal lada dia. Kuah lah. Cik Mah beli, Cik Mah beli sekilo sana. Okey, apa dah? Cik Mah beli sananya. Nak masuk hari ni. Nak masuk. No, we make it to Cik Mah so ayam. Satu bunjuk sup. Satu sup bunjuk. Berapa ni? Pawe merah 3 biji. Bawang putih 4 biji. Halia. Halia sikit. Satu ni kulit kayu manis, bunga rawan, buah telaga. Nah, ni daun sup, ni ayam. Jadi bawang merah kita main tinggi, halia dengan bawang putih kita tumbuk. Okey, mula masuk ni. Masuk bawah. Biar dia cepat kuning-kuning. Masih ada kita ni masuk ni. Pecah. Banyak minyak atau minyak lebih banyak sih. Nampak kuning dah tu sikit. Boleh masak air. Bang sedap dah ni. Kalau halia sampai putih tak sedap lah lubang. Masak air. Masih ada kita. Hari lah kata tu. Bubur selalu lah. Sup bunjuk. Sup bunjuk dia belegak-belegak tudung tu bang. Bik tudung. Ini kita bubur air. Air panah ni kita bubur air. Tutup bubur sebentar. Air ni kita nak goreng ni. Gorengnya kunyit lah. Kunyit sudu. Ambil sikit lagi. Okey. Goreng sikit. Goreng sikit. Sudu kat apa. Sikit lagi. Nak bongkar tu sikit. Kita buat sikit lagi. Garis sudu. Secukup rasa sikit je. Ambil semua. Rasa sikit-sikit. Okey. Lepas tu. Gau kat dia. Perak tu sebentar. Senang. Perak kan dia. Ini kita goreng. Ini panas tu. Legoklah sikit. Bubur air.
yo mendidih. Emak tak ingat tadi nak oyak. Asal keping. Asal keping dua. Mana? Ha ni asal keping. Tak ingat campak dalam ni asal keping. Ha. Pecah-pecah. Tunggu dia mandi deh. Minyak panah dah. Ha. Cik Emah suka bubu bawang dulu bawang merah. Main-main-main ha bubu. Ba minyak bawang kan. Ha ayam. Bawang. Sambil tu aku garing ya. Oh, sedap dah bawang. Saya kata kena bawa bawang merah dulu. Makan semua. Tak makan dulu deh. Tadi tadi makan laso ya, tak kelasi. Lapar. Kita makan dua. Tak ada bengkalo. Tak mani. Ya, ay. Selamat menontonlah deh. Kita habis dengan sini. Bye. Bye. Jangan lupa subscribe, komen dan like deh. Mula-mula. Share, share. Oh, share. Mula-mula Cik Mah tunjuk. Cik Mah masuk gapo pula deh. Okay, bye-bye. Bye-bye.